Nampak ke dia? Ha, nampak. Tak lepas, tak lepas ni lagi. Tadi mula dah hendak dah tadi. Ha, tu lah. Kul. Oh, dia geling kepala dah. Misi as kacang. Yalah, ada naik minyak. Kita ambil sikit. Yalah, duduk. Kita ambil sikit-sikit. Kita ambil sikit-sikit. Haa, lidah nampak dah. Tengok dia pergi lagi.